hadis man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ha. Pasal apa mufti pun kadang-kadang pakai kot. Ini pakaian orang. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa yang menyerupai satu kaum, maka dia di kalangan mereka. Hadis ni diriwayatkan oleh Abu Dawud, diriwayatkan oleh Imam Ahmad dalam Musnad, Imam Abu Dawud dalam Sunan. Hadis ni dinilai sahih. Ibn Taymiyah mensahihkan hadis ni, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani menghasankan hadis ni. Zamannya Al-Bani juga menghasankan hadis. Hadis ni dia kata man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa yang serupa dengan satu kaum, dia di kalangan mereka. Dia tak habaq serupa elok ke tak elok. Kalau kita serupa dengan orang baik, kita di kalangan orang baik. Ya? Kalau kita serupa dengan orang jahat, kita di kalangan orang jahat. Sebab tu agama, dia tak benarkan kita menyerupai benda-benda yang tak elok. Walaupun bukan sebahagian orang, dia faham hadis ni serupa dengan orang yang bukan Islam. Tak. Kadang-kadang orang rambut pang, kita pergi buat rambut pang. Dalam Islam, boleh warnakan rambut. Ulama-ulama sebut warna rambut. Tapi Al-Hafidh bin Hajar Al-Asqalani dalam Fathul Bari menyebut, dia kata kalau sekiranya satu tempat tu warna rambut ni semua yang tak elok, kita tak usah. Tengok keadaan. Sebab maka tashabbuh, menyerupai orang yang baik, menyerupai orang yang buruk. Sebab tu kalau kita orang biasa, orang ni cinta menyebabkan kita suka. Al-mar'u ma'a man ahab, seseorang bersama dengan siapa yang dia kasihi. Okey. Adakah pakaian ataupun baju kot ke? Sebahagian orang tu sekarang okey dah. Dulu makan dengan chopstick pun tak boleh. Dia kata tu jadi Cina. Cina jadi bukan Islam pula. Cina pula jadi bukan Islam. Padahal di negeri Cina, berapa banyak Cina yang Muslim. Tengok. YB Chang Meng Kai. Dia pun Cina ya. Kan? Ini tashabbuh ni, ada benda yang tashabbuh yang menyerupai ni, menyerupai benda yang agama. Kita pi pakai cross, baju padri tu, orang tengok je tahu dah padri. Yang tu tashabbuh dengan agama lah. Pakai, bukanlah saya nak bela pakai kot ke tie. Yang ni tak menyerupai, tak mewakili agama. Pakai baju Melayu. Baju Melayu ni bukan Nabi pakai. Nabi tak pakai baju Melayu dengan zampin. Kan? Nabi pakai apa? Nabi pakai pakaian Arab lah. Takkanlah Nabi tiba-tiba dah wahyu turun tukar pakai baju Melayu. Abu Jahal nanti heran, lah Muhammad, baju apa pula pakai ni? Zaman tu bukan duduk tengok TV, oh orang Malaysia, apa-apa ada. Ha? Dah lah orang main buat apa? Agama baru dia kata. Ini baju pun lain. Nabi pakai benda yang persekitarannya. Ini bukan pakaian agama. Nabi bila orang hadiah jubah Yaman, dia pakai. Dalam hadis Bukhari dia kata inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam labisa jubbatan syamiyah, jubbatan rumiyah. Nabi pakai jubah Rom. Rom ni Rom lah, Roman. Bila Rom tu maksud dia Syam, Syria. Pas Syria conquered by Roman masa tu. Dikuasai oleh Roman. Dayyaqatul kumain, sempit tangan dia ni. Nabi nak bubuh tangan tak boleh, sempit. Pasal kan baju yang serlum tu sempit. Langsakan dia jubatan syamiyah dayyqatul kumain, jubah Syam yang sempit tangannya. Nak orang bagi, Nabi tak kata, "Oi, yang ni bukan pakaian orang Arab. Jangan pakai dah." Kadang-kadang orang kata Arabisasi kan. Ada yang betul, ada yang tak betul. Kita nak pakai baju jubah, pakai. Saya pakai jubah. Kita rasa selesa, kita rasa cantik, pakailah. Kita dah pakai baju orang putih boleh, takkan baju Arab tak boleh. Tapi nak menjadikan itu sukatan agama, tak boleh. Kalau ada orang daripada hidup sampai mati, tak pernah pakai jubah, tapi akidahnya betul, dia berhak masuk syurga. Kalau dia pakai jubah sentiasa, Abu Jahal tak pernah pakai kot. Nggak boleh. Tapi dia tak masuk syurga. Pasal dia lawan Nabi. Walaupun dia pakai jubah setiap hari dengan serban ni. Karena itu bukan pengukur. Dan Nabi sangat fleksibel dalam hal ini. Kerana Nabi ni dia rahmat. Dia datang untuk membetulkan akidah dan akhlak. Sedangkan benda-benda kehidupan ni memang ada. Nabi endorse. Orang kata, "Ya Rasulullah, innahum la yaqra'una kitaban illa an yakuna makhtuman.
Wahai Rasulullah, Rom dan Parsi tidak akan baca surat yang tidak ada chop. Tuan-tuan dulu tengok chop, no? Tuan-tuan pergi museum-museum lama. Kita tak tahu, kita museum pun kurang. Jadi kita kurang mengenang sejarah. Kita pergi negara-negara hebat-hebat ada museum. Saya pergi ke Prague, ada museum. Walaupun museum hebat ni kan, apa, medieval torture. Saya pergi, kita pergi ke London, museum dia hebat, masuk free. Kita pergi ke Oxford, museum hebat, kan? Kita museum kayang, tuan-tuan pernah pergi. Itulah. Kita pasal kita tak hargai, sebab tu kita tidak melihat, kan? Tengok chop, saya nak cerita chop. Jadi innahum la yaqrauna kitaban illa an yakuna makhtuman. Takkan baca surat yang tidak ada chop. Kata Anas, fattakhadha khatiman min fiddah. Nabi pun buat chop daripada perak. Ka'anni, kata, anzuru ila bayadihi ila bayadihi fi yadihi sallallahu alaihi wasallam wa naqasha fi Muhammad Rasulullah. Kata Anas, seakan-akan mataku ni, Anas cerita ni Nabi dah tak ada, Nabi dah wafat. Seakan-akan, kata Anas, mataku ni masih duk nampak je cincin Nabi tu yang ada chop tu di tangan, nak cincin perak tu, putihnya cincin tu di tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ditulis padanya Muhammad Rasulullah. Surat tu ada, tuan-tuan nak tengok, tuan-tuan pergi ke Museum Turki. Pergi ke negeri barat pun dia simpan kopi surat tu. Surat yang Nabi hantar kepada Hercules. Dan dia, Nabi kata, aslim taslam, kan? Yu'tikallahu ajran maratain. Islamlah nescaya kamu selamat, nescaya Allah akan memberi kepada kamu dua pahala. Kemudian Nabi cop, ya ahlul kitab, ta'alau ila kalimatin sawa bainana wa bainakum. Wahai ahlul kitab, mari kepada kalimat yang sama antara kita, kami dan kamu. Alla na'buda illallah, jangan kita sembah melainkan Allah. Kemudian Nabi cop dengan cincin Nabi itu, Nabi cop. Sampai sekarang ada surat itu, simpan di museum. Muhammad Rasulullah. Asyiknya Nabi tak cop. Pasal apa Nabi cop? Dia orang kata, pembesar dunia ketika itu, Rom Parsi besar, tidak baca surat melainkan cop. So Nabi cop. Nabi tak kata, tak baca pi hampa yang jadi kapiak. No. Itu dah protokol, kita follow. As long as, sejauh mana dia tidak against, tidak bercanggah dengan prinsip Islam, follow je lah. Jadi saya kata, orang kata hari Khamis pakai batik, pakai je lah. Kita nak tanya, adakah Nabi pernah pakai batik hari Khamis? Come on lah, ini bukan agama, dia saja peraturan umum. Satu kan, hari Jumaat, Tok Imam pakai apa? Baju Melayu putih dengan zampin. Awak kalau pakai jubah tak sah. Ini bukan soal tak sah, tak sah. Ini soal pentadbiran. Soal pentadbiran. Jadi bila kadang-kadang memanglah, ada hari orang pakai jubah, ada hari orang pakai kot. Pentadbiran. Bukanlah nak bela pakai kot tu.